camp ataupun perkuburan di Semadan sebelah Malaysia adalah ianya merupakan kem-kem sementara. Manakala kem yang lebih daripada sementara, artinya semi permanent camp, berada di Thailand. Kita apabila parti ini dikejar oleh pihak berkuasa Thailand, mereka lari sementara waktu di sepadan Malaysia. Selepas itu mereka pulang balik ke camp di Thailand untuk dibawa masuk melalui lorong tikus dan lorong gajah tempat kita. We suspect more than 3 kingpins. More than 3, just 3. Saya yakin ianya lebih daripada 3 daripada maklumat awalan, tetapi kita akan memburu mereka hingga ke lubuk paling dalam. Kita akan tidak akan lepaskan. They are Malaysian atau? They are collaborating with Malaysian, with Thai, with Myanmaris, with Bangladeshis. Some of them is in our country, some of them already fled away to some other countries, but we are not giving them chance to escape.